mungkin rakyat sudah muak dengan politik tanah air hinggakan sesuatu yang tak terduga berlaku pada malam kemerdekaan. Sudah menjadi kelaziman laungan kami sayang Malaysia dilaungkan. Namun entah apa yang difikirkan oleh pengacara majlis hingga menukar laungan tersebut kepada Malaysia sayang PM. Laungan pengacara tersebut membuatkan orang awam hairan dan tertanya-tanya kenapa laungan tersebut dibuat. Kehadiran mereka untuk menyambut malam kemerdekaan dan bukan meraikan ahli politik.